Kempennya Syiah Ahli Sunnah wal Jamaah. Syiah yang mana Ahli Sunnah wal Jamaah? Firqah-firqah yang macam-macam firqahnya. Minta maaf kalau saya sebut satu. Saya bertanggung jawab. Siapa nak serang saya, serang. Jamaah Tabligh mengatakan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kalau tengok solatnya, macam-macam solatnya. Ya, dia musafir, tak pernah sembahyang qasar. Dia sembahyang tamam terus. Ya kan? Minta maaf. Ikhwanul Muslimin bagaimana boleh yang berpecah kepada berbagai-bagai pecahan dari Ikhwanul Muslimin. Jamaah Tabligh, Ikhwaniyah. Sekarang Islam Rebel mengatakan Ahli Sunnah wal Jamaah. Hizbut Tahrir mengatakan Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan berbagai-bagai perpecahan di permukaan bumi ini semua mengatakan Ahli Sunnah wal Jamaah. Mana satu Ahli Sunnah wal Jamaah? Jadi kita katakan Ahli Sunnah wal Jamaah yang mengikut manhaj salaf. Manhaj salaf adalah jalan salaf. Manhaj salaf ini dikatakan salaf sahabat tabi'in dan tabi'in kerana tiga generasi ini dikatakan khairun nas. Apabila kita mengikut tiga saja akidahnya, jangan syirik. Jadi pahami akidah mereka sepaham-pahamnya. Sebab kalau syirik kita akan digumpat ke dalam neraka. Kalau tidak tobat sebelum mati, maka kekal. Bid'ah pula ditakuti apa yang dikatakan Rasulullah, "Aballah ayyaqbala 'amala sahiba bid'atin hatta yada'a bid'atahu aw bid'ataha." Di dalam hadis dijelaskan Allah akan menerima amalan bid'ah sehingga dibuang, ditinggalkan bid'ah tersebut. Amalan apa? Ibadah. Ya, memang dalam akidah pun tidak boleh bid'ah. Sebab akidah kalau bid'ah bermakna ada tambahan. Tuhan satu. Kalau bid'ah bermakna Tuhan berbilang-bilang. Dalam ibadah bid'ah bermakna tambahan, tambahan yang baru. Ini ditakuti kalau dalam ibadah ada tambahan yang baru, ibadah kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sia-sia. Dan begitu juga di dalam hadis, "Man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa raddun." Hadis Muslim. Siapa mengamalkan satu amal yang bukan daripada perintah kami, yakni dalam ibadah, maka amalan tersebut ditolak. Raddun ditolak. Begitu juga dalam hadis Bukhari, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun." Hadis Bukhari. Siapa yang berkecipta menambah-nambah sesuatu yang baru dalam agama kami ini yang bukan darinya, maka fahuwa raddun. Apa yang raddun? Tertolak. Jadi amal itu ditolak. Man sana'a amran ghaira amrina fahuwa raddun. Siapa yang berkecipta satu ciptaan yang bukan daripada perintah kami, maka kita tolak. Jadi ibadah kalau dicampur dengan bid'ah itu tertolak. Jangan sia-siakan. Sebab bid'ah itu palsu. Bid'ah itu amalan palsu. Besok kita nak menemui Allah SWT, bawa banyak-banyak. Tak terpikul tetapi palsu, macam mana? Bagaimana kalau sahabat pergi bank bawa duit dan pakai troli, sampai Kisha mengatakan duit ini palsu, boleh diterima? Jangan sampai masuk penjara. Bukan saja tak terima, buat wang palsu. Kalau di akhirat besok Allah melihat amalan-amalan kita yang bid'ah-bid'ah ini boleh menyebabkan ibadah kita ditolak. Dan Quran mengatakan wala talbisul haqqa bil batil. Jangan dicampurkan yang hak dengan yang batil. Jadi bid'ah itu batil. Di segi akhlak, bukankah dijelaskan innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak, bahwasanya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Jadi kalau ambil akhlak salaf diambil. Siapa salaf kita? Sahabat tabi'in dan tabi'in. Pelajari akhlak mereka. Begitu juga dijelaskan Rasulullah SAW, khairun nas ahsanuhum khuluqan. Yang paling baik di antara kita adalah yang paling baik akhlaknya. Islam berkembang di antara kita kerana akhlak yang mulia. Islam berkembang kerana akhlak yang mulia, bukan kerana amalan kita. Itu amalan kita dengan Allah, tetapi kita ada hablum minallah wa hablum minan nas. Hablum minallah memanglah kita tahu apa itu akidah, sembahyang, puasa dan sebagainya, tapi kita ada hablum minan nas. Sehingga kata Rasulullah SAW, kalau kamu lenyap tidur kenyang, jiran kamu tak tidur malam dan lapar, kamu kalau membiarkan ini, kamu tidak berakhlak. Begitu juga amankanlah jiran kita, tidak kira orang Melayu ke, orang Islam lah maksudnya, orang Cina ke, orang India ataupun orang kafir. Tidak beriman salah seorang kamu sebelum kamu mengamankan jiran kamu dengan dua, dengan mulut kamu dan dengan tangan kamu, ataupun dengan mulut kamu dan perbuatan kamu.
Jadi maknanya tidak ada demonstrasi aman. Betul kan? Sebab aman tu kena amankan dengan mulut lagi. Jadi kalau mulutnya macam-macam, itu bukan aman namanya, dengan tangan, ya kan? Jadi di sini tuan-tuan, kita kembali kepada manhaj salaf 3, akidah, ibadah dan akhlak. Kita teruskan. Kita meneruskan untuk memahami apa itu salaf, sepaham-pahamnya. Ucapan al-qaumus salaf dimaksudkan pendahulu bagi sesuatu generasi. Jadi salaf tetap bermakna pendahulu, yang awal-awal, yang mula-mula. Atau perkataan salaf juga boleh dimaksudkan sebagaimana di dalam ungkapan, kita ambil bahasa Melayunya, lihat di sebelah 25, halaman 25. Salaf, sesiapa yang menuruni kamu seperti ibu bapa, kerabat yang lebih tua pada umur atau kedudukan. Jadi kalau kita lihat apa itu salaf, salaf adalah pendahulu kita. Jadi kalau dalam agama, pendahulu kita adalah para sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Okey, kita langkah yang lain. Antum boleh baca apa yang saya tinggalkan seperti di halaman 25, 26 serta 27, bacalah sendiri ya, insya-Allah. Dan teruskan halaman 28. Salaf tidak disandarkan kepada masa atau tarikh. Kalau masa, salaf adalah 3 generasi, sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Tapi kita tidak menyandarkan salaf ini kepada zamannya, tapi kita menyandarkan salaf ini kepada orang-orangnya dan akidahnya. Orangnya artinya sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Akidahnya adalah akidah yang dipegang oleh mereka. Akidah selepas akidah mereka, zaman mereka, akidah ini tidak dijamin oleh Rasulullah SAW. Akidah setelah berlepas 3 generasi ini, akidah ini tidak dijamin oleh Rasulullah SAW. Dan jaminan Rasulullah SAW adalah benar, sebab Rasulullah SAW Shadiqul Masduq, orang yang sangat dipercayai sehingga dipercayai oleh para malaikat di langit. Orang yang paling benar disebut Al-Amin. Orang yang paling amanah, 30 juz Quran disampaikan semua, tak satu pun tertinggal. Orang yang bercakap tidak pernah silap dalam percakapannya, sebab itu wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kalau kita katakan perkataan Rasulullah pada salah, ada silap, bermakna kita mengatakan bahawa Rasulullah bukan Nabi. Sebab Nabi itu maksum daripada kesilapan wahyu yang disampaikan kepadanya. Maksum artinya maksum, terjaga daripada kesilapan apa sahaja yang disampaikan kepadanya. Begitu juga kesilapan apabila dinyampaikan kepada kita, dan juga dipelihara oleh Allah SWT dengan diutusnya malaikat Jibril untuk membetulkan kesilapan Rasulullah SAW bahawa dia silap. Berbeza dengan kita. Jadi orang yang paling benar, paling betul bila berjamin, jaminan itulah kita ambil. Sebab jaminan Allah adalah disampaikan melalui lisan Rasulullah SAW. Jadi perkataan Allah adalah disebut oleh Rasulullah SAW. Jadi apa yang dikatakan wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, bermakna dia Nabi Muhammad SAW tidak pernah bercakap kecuali wahyu yang diwahyukan. Kalau wahyu yang diwahyukan, kita disuruh mengikut manhaj salaf. Kalau disuruh mengikut manhaj salaf, syukur. Kalau disuruh mengikut manhaj salaf, kita ikut, kita patuh. Di mana ayat yang menyuruh kita mengikut manhaj salaf? Yang menyuruh kita mengikut manhaj salaf paling jelas, jangan banyak-banyak dulu. Ambil surah At-Taubah ayat 100. InsyaAllah. Ada mengatakan, Ustaz, selamat ke salaf ni? Masih ada ke selamat ni? Apa dia salaf ni? Apa jaminannya? Jaminannya cuba lihat sebuah hadis sebagaimana dijelaskan oleh masyayikh kita. Alhamdulillah tuan-tuan, Allah memberi saya kesempatan duduk dalam majlis masyayikh semasa berada di Mekah. Banyak yang saya catat, dan catatan-catatan inilah yang kita nikmati. Saya jadikan setiap buku yang saya duduk dalam majlis masyayikh rosak dengan tulisan-tulisan. Tapi sekarang itulah kedudukan saya untuk menulis. Jadi kata Syekh, dia orang salaf akan terus ada sampai akhir zaman, sampai hari kiamat. Dalilnya apa? Di halaman 28 di bawah ada sebuah hadis daripada Muslim dalam kitab Al-Imarah. Bunyi hadisnya, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq la yadurruhum man khazalahum hatta ya'tiya amrullah wa hum kadzalik. Apa maksudnya? Akan sentiasa ada golongan ataupun kelompok
dari umat ini yang terang-terang di atas kebenaran. Di atas kebenaran, jalan yang paling benar adalah jalan salaf. Manhaj atau jalan, manhaj paling terang, paling benar adalah manhaj salaf. Itulah yang dikatakan jalan paling benar. Mereka ikut jalan yang paling benar. Akan ada sampai akhir zaman kiamat. Tidak ada yang akan membahagikan mereka, sesiapa pun yang menentang mereka, sehinggalah datang urusan Allah. Sedangkan mereka masih tetap seperti itu, yakni meniti di atas manhaj salaf yang benar. Artinya, jangan takut. Walaupun manusia ingin menghancurkan manhaj ini akan dipelihara oleh Allah. Sebab Allah mengatakan, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq. Akan sentiasa ada umat aku ini hingga akhir zaman yang terang-terang melahirkan kebenaran. Kita terang-terang melahirkan kebenaran. Tanya kepada saya, apa saja saya katakan. Ada saya sembunyi, kata malu. Apa saja. Dulu masa balik, Ustaz, apa hukum tahlilan? Anak tanya, anda mazhab apa? Anak mazhab Syafi'i. Kita tulis satu buku, Imam Syafi'i mengharamkan tahlilan. Tapi sekarang yang mengharamkan Jakir. Bukan mengharapkan tahlilan, mengharapkan buku tahlilan. Bukan buku tahlilan yang saya tulis diharamkan. Kenapa? Sebab apa yang kita tulis kebenaran. Mereka menyembunyikan kebenaran. Hak saya untuk mengatakan seperti itu. Begitu juga maulid. Musim maulid, Ustaz tak pergi maulid bid'ah. Apa dalilnya? Saya tanya, mana dalil yang ada mengatakan maulid? Kalau tak ada dalilnya, itulah dalilnya. Kalau tak ada dalil, itu dalilnya mana bid'ah. Anak bila ditanya, apa dalilnya Ustaz? Dalilnya tidak ada dalil. Bila tak ada dalil, itu bid'ah. Mudah kan? Anak minta kepada antum, mana dalil maulid? Beri kepada anak. Kalau nak ambil dalil maulid, ada. Rasulullah SAW baru lahir. Siapa yang pertama buat maulid? Abu Lahab. Itu dalilnya. Boleh ambil hadis Abu Lahab? Tidak boleh. Jadi kita terang-terang apa saja kami baca terang. Kerana ayat Quran terang, ada ayat Quran tersembunyi. Hadis-hadis Rasulullah SAW yang sahih terang, ada yang sembunyi. Kalau kita tak faham, itu namanya syubhat. Sebagaimana dalam hadis Muslim dijelaskan, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutasyabihat la ya'rifuhunna katsirun minan nas. Yang halal jelas, yang haram jelas, antara keduanya ada yang syubhat. Tetapi benda syubhat ni jelas. Kita tahu itu syubhat. Sesiapa yang mencampakkan dirinya ke dalam syubhat, maka dia mencampakkan dirinya ke dalam yang haram. Quran tidak ada yang tersembunyi. Quran terang, hadis terang. Sehingga Rasulullah SAW mengatakan bahawa sunnah ini terangnya seperti malam. Waktu malam itu seperti terangnya malam diterangi oleh cahaya. Kalau siang seperti terangnya siang. Bermakna tidak ada tersembunyi di dalam Quran hadis. Makanya bila kita menjawab pakai Quran hadis, kita terang. Jadi golongan seperti ini ada. Sekarang golongan ini kita. Tanyakan kepada sahabat, apa hukum ni? Kita akan bawa Quran, kita bawa hadis, kita bawa fatwa Imam Syafi'i misalnya. Terang kan? Ada kita sembunyi, nanti dulu. Jangan terangkan dulu. Masyarakat belum boleh terima. Ada yang seperti itu. Ustaz, nanti dulu. Ini bermakna menyembunyikan, itu bukan terang-terang. Di dalam hujjah kita, kata al-ilmu mal'un, menyembunyikan ilmu itu dilaknat. Sebab apa? Kita zahirina 'alal haq. Kita golongan